Ini adalah ucapan saya yang terakhir di dalam Dewan ini, Tan Sri Yang Dipertua. Memandangkan saya tidak akan bertanding di dalam pilihan raya umum yang akan datang. Jadi saya akan bermula dengan mengucapkan jutaan terima kasih dan perhargaan kepada Tan Sri Yang Dipertua dan kepada Datuk Sri-Datuk Sri timbalan-timbalan Sri, yang dipertua yang selalu memberi ruang dan pertimbangan yang sebaiknya kepada saya untuk berhujah. Saya berdoa Dewan ini akan lebih dimuliakan dalam masa-masa yang akan datang Saya juga ingin meminta maaf sekiranya kritikan saya yang pedas kepada pihak kerajaan Selama lima tahun yang lepas di dalam Dewan yang mulia ini Ada yang melukakan hati ahli-ahli Dewan di sebelah sana Saya tidak pernah ada perasaan benci Malah saya cukup senang juga dengan kawan-kawan dan sahabat-sahabat daripada sebelah sana Yang turut bertukar-tukar kritikan Kinabatangan tak ada hari ini Lenggung pun tak ada Tenggara Malah walaupun Tanjung Karang selalu juga mengkritik saya dengan keras Kami sebenarnya baik di luar Tan Sri yang dipertua Kritikan saya adalah atas amanah yang kita pikul Dan sebagai wakil rakyat dan ahli parlimen, kita makan gaji dengan rakyat dalam keadaan mereka terpaksa menanggung beban yang berat. Tanggungjawab ahli-ahli Dewan Rakyat Pembangkang ialah memastikan bahawa kerajaan memegang amanah dengan sebaik-baiknya yang telah diberikan oleh rakyat. Oleh sebab itu, saya tidak boleh terus lari dari membawa beberapa perkara yang sangat rapat dengan rakyat, apatah lagi dalam ucapan yang terakhir ini. Walaupun saya bersimpati dengan beban dan serangan yang terpaksa ditanggung oleh Yang Amat Berhormat Pekan, itu tidak akan mengurangkan teguran saya pada beliau. Walaupun ini ucapan yang terakhir kerana kerajaan masih lagi terpaksa berhadapan dengan rakyat yang semakin tertekan terutamanya akibat harga barang yang semakin tinggi. Dewan Yang Mulia, saya ingin ingatkan bahawa semasa yang amat berhormat pekan, mula-mula menjadi Perdana Menteri dahulu, yang amat berhormat pekan mengisytiharkan perang terhadap subsidi. Pentadbiran beliau dalam tahun 2009 dan 2010, gah menjanjikan penghapusan subsidi untuk melunakkan kritikan-kritikan dan kebimbangan pelabur antarabangsa yang pada ketika itu bimbang dengan kadar hutang dan juga jumlah defisit belanjawan negara yang berpanjangan dan meruncing. Saya faham keperluan mana-mana kerajaan, menteri kewangan dan perdana menteri yang perlu menjaga penarafan hutang kita. Dengan izin Tan Sri yang dipertua sovereign rating. Kerana penarafan hutang itu akan mempengaruhi kadar faedah yang akan dibayar oleh kerajaan ke atas hutang yang telah diambil dan hutang yang bakal diambil oleh kerajaan. Tetapi kegilaan pentadbiran yang amat berhormat Pekan menjaga penarafan hutang negara dengan mengambil jalan memotong subsidi yang kesannya akhirnya menekan rakyat agar itu membolehkan kerajaan berhutang dengan lebih banyak, itu adalah satu tindakan yang sangat-sangat tidak bertanggungjawab. Saya ingin mengingatkan Dewan Yang Mulia dalam tempoh enam, bul enam tahun yang Amat Berhormat Pekan menjadi Perdana Menteri, beliau telah menghapuskan subsidi makanan asas atau merubahnya baik beras, baik gandum, baik gula, baik minyak masak. Yang Amat Berhormat Pekan juga telah menaikkan kadar elektrik. Yang Amat Berhormat Pekan dalam tempoh enam tahun yang lalu menjadi perdana menteri yang pertama yang menghapuskan subsidi minyak dalam sejarah negara kita. Dan Yang Amat Berhormat Pekan juga akan telah mencipta sejarah sebagai perdana menteri yang pertama yang memperkenalkan GST. Tindakan-tindakan seperti inilah sebenarnya yang telah menyebabkan harga barang naik melambung, bukan berita palsu, bukan salah peniaga Cina bukan sebab peniaga-peniaga yang mengambil kesempatan ia adalah disebabkan tindakan bersiri oleh pentadbiran yang amat berhormat pekan yang menghapuskan subsidi satu demi satu kemudiannya memperkenalkan pula GST dalam tempoh yang sama dan itu terus menjadi beban kepada rakyat sehingga hari ini pandan tak setia tak setia ke balik sekejap eh ya, saya cuma nak minta penjelasan pandan ...Pandan ada menyebutkan tentang... yang mak berhormat Perdana Menteri... ...melupuskan subsidi bersiri dan sebagainya... ...tapi Pandan setujukah... ...bahawa itu adalah merupakan satu tindakan... ...untuk penyelarasan ekonomi negara yang berlaku... ...kemudian yang kedua... ...setujukah Pandan bahawa... yang mak berhormat Perdana Menteri juga... ...telah memperkenalkan... ...pelbagai kaedah skim yang terbaru dan bersifat semasa untuk membantu rakyat. Jadi perlu ulasan daripada Pandan macam kasih. Brim dan sebagainya. Terima kasih Tasik Gulogo. Semasa yang amat berhormat pekan mengumumkan ingin menghapuskan subsidi ya. Ia diberi alasan sebagai ini satu keperluan untuk menyelaraskan bantuan kepada rakyat. Sebaliknya yang berlaku Hasil Glugo ialah dengan memotong subsidi itu telah memberi peruntukan yang lebih yang sebahagian besarnya diheret ke dalam peruntukan yang amat berhormat pekan. Kemudian peruntukan yang lain yang dilebihkan hasil pemotongan subsidi itu ialah untuk dibazirkan di dalam projek-projek besar dan penanggungan hutang-hutang besar yang semua kita tahu salah satunya ialah 1MDB. Sebab itu dia soal, bukan soal melaraskan subsidi dan memperkenalkan cara-cara baru untuk memberikan bantuan kepada rakyat itu tidak dipersoalkan. Kita perlu ambil gambaran menyeluruh bagaimana subsidi yang dipotong untuk mengheret peruntukan-peruntukan yang dahulunya diberikan terus kepada rakyat kemudian ini disimpan oleh perbendaharaan untuk membayar projek-projek dan hutang-hutang yang membazir yang tak ada kesan kepada rakyat. Kalau subsidi itu dipotong tetapi bantuan terus kepada rakyat itu berjaya mengurangkan bebanan rakyat. Tidak menyebabkan kenaikan harga barang. Saya tak rasa kita ada berdebat di dalam Uh, dewan pada hari ini mengenai soal subsidi Masalahnya yang ada pada kertas itu hanya cantik di kertas Yang dilaksanakan akhirnya rakyat yang terpaksa menanggung Datuk Seri yang dipertua saya perlu teruskan kerana hanya ada 12 minit lagi ya jadi saya nak sambung juga ucapan saya dengan menjawab terus juga Tasik Kelugur tadi. Hanya 10 tahun lepas, hampir 10 tahun yang amat berhormat pekan mengisytiharkan perang ke atas subsidi kini pentadbiran yang amat berhormat pekan juga yang tergila-gila dan galak mengaku mereka yang paling banyak bagi subsidi dulu dia kata subsidi teruk sekarang dia mengaku yang ini subsidi yang itu subsidi yang ini subsidi apa lagi kamu nak ditanya kepada rakyat dana rakyat yang sudah pun sedikit kalau kita perhatikan sekarang kini dibazirkan pula untuk menghasilkan iklan-iklan mahal dalam media untuk menunjukkan bagaimana pentadbiran yang amat berhormat pekan sebenarnya banyak bagi subsidi. Kalau tengok TV ada saja anak orang sakit masuk hospital nak bayar tak ada wang kemudian doktor beritahu sebenarnya yang lain semua kajian dah bayar kamu bayar 300 saja. Sekarang pentadbiran Yang Amat Berhormat Pekan juga yang galak mengaku dan menjulang-julang subsidi sedangkan pada awal pentadbiran beliau dia juga yang mengisytiharkan perang terhadap subsidi. Kegilaan terbaru pentadbiran Yang Amat Berhormat Pekan dan ahli-ahli dewan ada yang terbabit sama dalam kegilaan ini ialah menganjurkan karnival jualan murah di kerusi-kerusi parlimen yang Barisan Nasional rasa akan kalah. Ha, jadi ada yang jual beras murah, ikan murah Kalau di Selangor ada yang bagi ikan percuma Tetapi saya dimaklumkan dia ambil ikan daripada pembekal Dia tak bayar hutang pembekal Aha, Dulu yang amat berhormat pekan dan kawan-kawan daripada seberang sana mencemuh subsidi sekarang ini mereka juga yang berlumba-lumba cuba nak tunjukkan dia juga bagi subsidi. Dulu katanya subsidi ini buruk dan hanya menguntungkan orang-orang kaya saja. Sekarang ini ada sahabat-sahabat dari seberang sana yang buat kempen cuba bagi petrol percuma untuk menang pilihan raya. Saya Tan Sri yang di-Pertua saya berpandangan terbuka. Saya sebenarnya menggalakkan semua menteri-menteri, semua ahli-ahli dewan wakil rakyat dalam tempoh 6 minggu sebelum pilihan raya ini bagilah bagi beras, bagi gula, bagi garam, bagi sayur, bagi ikan, bagi minyak percuma untuk menang dekat-dekat pilihan raya. Tak apa, kerana yang akan bagus menerimanya ialah rakyat. Cuma saya nak bagi amaran, pakai duit sendiri, jangan pakai duit peruntukan kementerian dan jabatan-jabatan. Tan Yang Dipertua, saya nak kembali kepada isu pokok iaitu pentadbiran ekonomi di bawah Yang Amat Berhormat Pekan. Semua yang saya sebut tadi, walaupun saya bersyukur, sekarang ini satu dewan menerima bahawa subsidi itu penting. Dia bukan jahat. Subsidi ini menguntungkan rakyat biasa, tetapi memberi ikan percuma. Bagi minyak percuma, seminggu, dua minggu sebelum pilihan raya, tidak akan menyelesaikan masalah pokok ekonomi, ekonomi negara kita yang di bawah pentadbiran yang amat berhormat pekan telah menjerumuskan kita ke dalam keadaan sekarang. Punca kepada defisit, keberhutangan yang terlalu tinggi sehingga perbendaharaan terpaksa memotong subsidi dan peruntukan-peruntukan rakyat. Bukannya, salahnya bukan subsidi, puncanya adalah ketirisan. Puncanya ialah salah urus takbir kewangan negara Dan yang paling penting puncanya Ialah penyelewengan dan pencurian harta rakyat Sebab itu yang amat berhormat pekan Perlu ambil tanggungjawab atas semua masalah ini Kerana sehingga sekarang 1MDB di bawah Yang Amat Berhormat Pekan masih secara perlahan-lahan dan diam-diam memindahkan hutang 1MDB kepada rakyat di belakang pengetahuan Dewan yang mulia ini. Saya telah sebut minggu lalu Tan Sri yang dipertua bagaimana Yang Amat Berhormat Pekan sendiri mengakui di dalam jawapan parlimennya bahawa kerajaan persekutuan telah membeli semula tanah di Tun Razak Exchange yang sebelum ini diumumkan oleh 1MDB telah dijual kepada mulia grup daripada Indonesia. Saya ingin ingatkan Dewan, 1MDB dulu dapat tanah di Tun Razak Exchange di jalan Tun Razak ini pada harga yang cukup murah daripada kerajaan persekutuan. Apabila hutangnya terlalu tinggi dan terdesak, kemudian 1MDB menjualnya pula kepada mulia grup daripada Indonesia dan telah diberikan diskaun yang sangat tinggi daripada harga yang diumumkan sebenarnya. Umum jual pada harga 665 juta. Dua tahun kemudian saya semak penyata kewangan yang diaudit. Sebenarnya yang dijual dibayar oleh Indonesia kepada 1MDB hanyalah 403 juta. Itu diskaun lebih kurang berapa tu? 30-40% daripada harga yang diumumkan. Dua tahun kemudian selepas pengumuman penjualan tanah kepada Indonesia Jual tanah kerajaan kepada Indonesia Nak ambil wang untuk bayar hutang 1MDB Dua tahun lepas itu Kerajaan Malaysia mengaku di dalam jawapan parlimen Bahawa kerajaan Malaysia telah membeli balik 51% pegangan di dalam pembangunan menara yang 106 tingkat itu yang pada kiraan saya harga 2 bilion yang dibayar bagi pegangan 51% itu adalah bersamaan dengan premium 12% lebih mahal daripada harga yang sepatutnya ataupun lebih kurang 215 juta bagi lagi kepada Indonesia. Diskaun bagi 200 juta lebih beli balik bayar lagi lebih mahal 215 juta daripada harga yang sepatutnya kalau bayar daripada poket yang amat bawa pekan saya tak kisah bayarnya ini dengan cara kerajaan persekutuan berhutang dengan HSBC untuk membayar 2 bilion ringgit ini dan cara berhutang itu ialah kerajaan persekutuan menggadaikan keseluruhan kepentingan di dalam pembangunan menara itu kepada HSBC. Jadi maknanya apa dia? Dewan yang mulia saya nak ingatkan macam mana perjalanan tanah itu yang asalnya ialah tanah kerajaan milik rakyat kemudian bagi kepada 1MDB pada harga yang murah kemudian 1MDB berhutang tak boleh bayar dia jual kepada Indonesia pada harga yang murah dan ia berakhir dengan kerajaan Malaysia pinjam wang beli balik pada harga yang lebih mahal tanah yang asalnya milik rakyat kini tanah yang mahal itu sudah pun digadaikan kepada bank antarabangsa HSBC. Dalam lima minit yang terakhir ini Tan Sri yang dipertua saya nak beralih pula daripada tanah di Tun Razak Exchange Jalan Tun Razak keadaan yang sama juga Tan Sri yang pertua akan berlaku kepada tanah Felda di Jalan Semarak yang sekarang ini dibangunkan sebagai vertical city Kuala Lumpur. Minggu ini Johor Baru, MUA telah mengumumkan telah mendapat kembali hak milik tanah-tanah ini. Saya ucap tahniah. Tetapi mereka tidak sebut perkara yang sebenar. Ada lagi masalah dan bahaya besar yang menunggu selepas itu. Saya tanya soalan di dalam parlimen dan dijawab oleh MUA. MUA mengesahkan bahawa keseluruhan tanggungan kewangan itu perlu diusahakan oleh pemaju Felda setakat ini tidak mengumumkan kepada rakyat bahawa projek itu jika tanah itu tidak digadai kepada bank untuk mendapatkan pembiayaan keseluruhan projek itu akan tersadai dan terbengkalai dan oleh sebab itu kalau projek itu tergadai tersadai terbengkalai FELDA tidak akan dapat hatta satu sen pun daripada tanah itu kerana perjanjian di antara FELDA dengan pemaju ialah pemaju mesti bayar 500 juta kepada FELDA. Masalahnya, pemaju dalam akaun hanya ada 100 juta. Itu pun bukan duit dia, duit bank. Macam mana dia nak bayar 500 juta kepada FELDA dan membiayai projek yang bernilai berbilion-bilion ringgit ini dalam keadaan dia tak ada wang? Jadi apa yang akan berlaku ialah tanah ini perlu digadaikan balik kepada bank seperti mana kerajaan persekutuan membeli dan menggadaikan balik tanah di Tun Razak Exchange, maka yang akan berlaku ialah selepas beberapa bulan Pilihan raya umum ke-14 ini kalau yang amat berhormat pekan kembali menjadi Perdana Menteri Saya cukup yakin kerajaan persekutuan secara senyap-senyap akan menggadaikan tanah-tanah ini kepada bank Supaya bank memberi wang dan wang inilah yang akhirnya akan digunakan untuk menyiapkannya Dan yang akan dapat durian runtuh, bintu nanti sekejap bagi saya habiskan ayat ini yang akan mendapat durian runtuh adalah pemaju yang telah menjaga dengan baik beberapa orang yang berkepentingan di dalam Felda dan Kerajaan. Ya bin dulu, saya ada dua minit. Kena cepat bin dulu. Kong kali kong pun kena cepat. Sekali kala boleh cepat, sekali kala mana boleh cepat. Terima kasih Tan Sri Amri Pudua. Saudara yang berhormat. Ya, ya, yang berhormat pendang. Tadi saya tertarik di doa saya tengah. Sasidi punya cerita. Saya mau tanya sama. Iya, saya tahu sudah limpah. Saya baru masuk bah. Tadi saya pun mau tanya lagi. Like. Dia pun tunggu, tunggu dia habis lah. Patu apa lu pising? Saya mau tanya saja. Pandangan dia macam mana? Macam niat punya Sasidi. Kita ada perasaan atau tidak? Kita kerja dulu bagi banyak sasidi. Minyak itu semua. Contoh macam di Sarawak. Hari-hari tiada tisa Tak tahu itu tisa itu hantu isap habis Habis Nak punya bot pun Bagi Kali-kali bagi laut balik kosong Tapi tisa habis Kita tukar cara Tarik balik sasidi Lepas itu kita kanti balik lain Pagi sama rakyat Contoh Itu GST Kita ada tolongan turun tolong. Padang kempen sama rakyat tak Minta dia orang Harga misi mau tolak SST sama self semua Baru kali balik Itu GST Tetapi sekarang masalah Perjuaran semua Orang menyaga semua Dari atas itu sudah kena SST self Satu kali lagi dia kara Kali GST Barulah barang-barangan semua mahal Ha, inilah saya bagi tahu tanya pandangan dan juga saya minta yang berapa pandang sudah begitu banyak sambang belajarlah kita jangan keruh hara hura kena ini platform nak cari publicity. Ha. Terima kasih Tan Sri yang ditua. Terima kasih Bintulu Tan Sri yang dipertua. Oleh kerana Bintulu Kongkali kali kong ambil dua minit tanya soalan, saya akan telajak lebih sikit untuk jawab sikit saja. Ya. Um... Soalan yang diberikan oleh Bintulu itu ialah mengenai bagaimana subsidi dan lain-lain. Saya cuba memahami sebenarnya saya tak faham soalan dia. Sampai ke sudah. Eh? Tapi tak apa. Inilah saya... yang Roma ya. pandang. <laughs> apa, Kamu memang kong kali kong. Sebagai orang hebat, awak <laughs> cakap tak faham. Saya tak Hanya faham. tepi jalan orang pun faham. Tak lah. apa. Sa saya, faham begini. ya. Eh? Saya faham apa yang dicuba disebut oleh Bintulu tadi ialah kerajaan telah bagi banyak subsidi dan lain-lain. Saya rasa kita kena kembali kepada kemampuan kerajaan melihatkan kepada sumber yang ada dan juga tekanan yang dihadapi oleh rakyat. Dalam keadaan yang sempurna, Tan Sri Yang Dipertua, saya percaya ada beberapa jalan yang kerajaan boleh mengalihkan bantuan kepada orang itu, kepada orang ini dengan cara yang berbeza-beza. Tetapi keadaannya sekarang apabila subsidi dipotong, harga minyak dinaikkan dan GST dikenakan hampir sekaligus, itu yang menyebabkan harga barang naik melonjak, pada kala gaji itu tidak naik sangat. Jadi saya bagi contoh dari segi kemampuan bintu Eh. Kerajaan sebenarnya pada anggaran saya mendapat sekitar 10 bilion ringgit wang tambahan tiap-tiap tahun bagi tahun 2017 ini kerana harga minyak yang diperuntukkan di dalam belanjawan adalah sangat rendah. Kita peruntukkan dalam 50 dolar seingat saya tetapi harga purata bagi tahun 2017 ialah 63 dolar yang berhormat Menteri Kewangan kedua sendiri mengakui bahawa bagi setiap kenaikan satu dolar harga minyak mentah dunia itu, itu akan mendatangkan hasil satu bilion ringgit lebih kurang kepada kerajaan satu tahun. Jadi kalau kita dah ada sepuluh bilion tambahan tahun lepas, yang yang kita berdebat ini Bintulu, sementara saya faham pandangan Bintulu itu ialah bukankah lebih baik untuk diambil sedikit, diberikan kepada rakyat untuk diturunkan harga barang dan harga minyak dalam keadaan yang terdesak ini. Jadi saya nak tutup transkrip yang di eh. Berbalik kepada soalan yang saya sebut tadi mengenai tanah FELDA, tanah 1MDB, kita sebenarnya kembali kepada masalah yang sama iaitu kita bermula dengan tanah dan harta kerajaan milik rakyat, kemudian tanah milik rakyat yang miskin itu akhirnya tergadai di bank sebagai pertukaran kepada pegangan di dalam menara-menara besar kondominium-kondominium mewah yang saya yakin orang-orang miskin daripada Felda dan dari kampung-kampung ini tidak akan menjejakkan kaki. Jadi maknanya, kalau ini cara pengurusannya, yang akan rugi secara berterusan ialah rakyat kita. Jadi saya ingin tutup Dewan ini. Bukan tutup Dewan, Tuan Seri yang Tutup ucapan saya di Dewan ini dengan memberi peringatan kepada saya dan kepada semua sahabat-sahabat di seberang sana dan sini bahawa kita bakal dihakimi di dunia dan di akhirat ya. Dan oleh sebab itu saya mendoakan semua yang ada di dalam Dewan Tan Sri yang dipertua dan terutamanya yang amat berhormat pekan supaya Allah beri ketenangan dan dibuka hati kita untuk mencari jalan dan membuat keputusan yang terbaik untuk membela mereka yang susah dan miskin di luar kerana mereka lah yang memerlukan pembelaan, pembelaan bukannya orang-orang lain, lain dengan ucapan itu insyaAllah saya berdoa kita jumpa balik dan saya yang dipertua kalaupun di luar Dewan saya ucapkan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih